push ni. Okey. Saya nak jawab juga soalan daripada YB Segambut pasal sukarelawan YKN. Saya nak bagi tahu di dalam dewan ini, kita faham dalam keadaan sekarang. Saya rasa YB Segambut pun tahu. Keadaan sekarang ni ramai orang susah, YB Segambut. Ada ramai lagi rakyat yang terjejas. Dengan kapasiti yang kita ada ini, kita tak mampu untuk menjaga semua dan kita perlukan bantuan daripada semua pihak, daripada NGO, daripada sukarelawan. Sokong, untuk maklumat dewan ini, hanya 30 orang sukarelawan yang dilantik seluruh Malaysia. Dia bukan mengikut parlimen, tapi seorang sukarelawan ini menjaga pelbagai merentasi daerah dan sebagainya. Sukarelawan ini kita buka kepada siapa. Kalau ada siapa yang berminat nak jadi sukarelawan pun kita terima. Dan kerana itulah, ya, dalam sukarelawan ni, dalam ini perbezaannya sekarang ni, YB Segambut, bila kita turun untuk menyampaikan bantuan, kita minta YKN yang sampaikan. Sebab YKN akan datang dan turun membuat siasatan. Kita bukan bagi kepada parti politik. Jadi ya, saya nak tanya soalan NGO saya tadi yang berhormat menteri, ya. Betulkah 30 sukarelawan ini, kebanyakan mereka adalah kita buka kepada warga semua Sri Kandi Bersatu? Kalau buka kepada semua, sepatutnya ada itu, ada poster itu memaklumkan saya, supaya sukarelawan UMNO, sukarelawan besar, sukarelawan pejuang, sukarelawan warisan boleh apply. Kenapa hanya Sri Kandi Bersatu? Sebab YB Segambut, saya hanya 30 orang saja. InsyaAllah. Jadi prioriti yang berhormat menteri bermaksud prioriti diberikan kepada Sri Kandi Bersatu. Bawa payroll Yayasan Kebajikan Negara, betul atau bila tidak? Bila kita memilih, kita tak ada sebut latar belakang politik. Bila kita memberi sumbangan pun, kalau dilihat, kita saya tak tanya parti daripada mana. Soalan saya senang saja. Adakah mereka merupakan ahli Sri Kandi Bersatu? Under kita, the payroll of YKN. Itu bukan salah satu syarat untuk menjadi sukarelawan. Adakah mereka merupakan ahli Sri Kandi Bersatu? Bawa payroll Yayasan Kebajikan Negara. Itu saja. Sudahlah, Segambut. Saya tanya yang sudah, yang bawa menteri dah jawab. Yang bawa menteri sila menggulung. Kita nak